Di Perak, 20 pelajar MRSM Sultan Azlan Shah Kuala Kangsar masih dikuarantin berikutan penularan COVID-19 di institusi berkenaan. Pengerusi MARA Datuk Seri Azizah Muhammad Dun berkata kesihatan mereka pada tahap baik dan stabil selain turut dipantau pejabat kesihatan daerah. Mereka akan menjalani kuarantin sehingga tamat di sekolah biarpun dalam tempoh cuti persekolahan. Saya pun dah minta mereka supaya tingkatkan lagi SOP kita bagaimana nanti apabila mereka kembali daripada rumah semula nak masuk ke college, kita pastikan SOP yang tinggi kita perkenalkan supaya perkara seperti ini dapat kita kurangkanlah. Katakan langsung kosong itu memang sesuatu yang impossible lah kan. Tapi kita usahakan yang terbaik, insyaAllah. Beliau berkata demikian selepas melancarkan program Canggih Go dan pembukaan outlet Perak di Ipoh.